bahwasanya antara tanda kecil kiamat Nabi sebut mauti, kewafatanku, mata Sayyiduna Auf bin Malik mula merah bergenang, lalu mengalirlah air mata daripada Auf bin Malik bila Nabi sebut mauti, kewafatanku. Selepas Dajjal dibunuh, bumi akan diperintah dengan kemakmuran, keadilan. Yang memerintah itu Islam. Pemerintahnya bernama Isa ibn Maryam alaihissalam. Itulah Nabi Isa yang sebenar, yang diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala satu ketika dahulu, ketika dikejar untuk dibunuh oleh orang Yahudi ketika itu. Tuan-tuan para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, segmen kisah hidup akhir zaman pada setiap hari Khamis jam 9 malam bersama saya Ustaz Muhammad Wadi Anwar bin Ayub. InsyaAllah. Tuan-tuan sekalian, kita masuk ke tanda keempat, tanda kecil kiamat yang keempat, iaitu pupusnya generasi sahabat. Kita dah bincang 3 tanda kecil. Hari ini kita masuk tanda kecil yang keempat, iaitu inqiradus sahabatil kiram radhiyallahu ta'ala anhum. Sahabat ni sahabat siapa? Sahabat ialah sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hidup bersama dengan Nabi 1400 tahun yang lalu. Mereka ni telah pupus 100%, tuan-tuan. 100% di atas muka bumi ni tak berbaki walau seorang pun daripada sahabat. Untuk mendapat pangkat dan gelaran sahabat seperti yang disebutkan oleh para ulama, nombor 1 ialah hidup pada zaman Nabi. Yang kedua, pernah berjumpa Rasulullah. Syarat yang ketiga, mati dalam keadaan Islam. Barulah lengkap. Kalau dia hidup pada zaman Rasulullah, mati dalam keadaan Islam tetapi tidak pernah berjumpa, maka dia bukan sahabiyun, dia tabi'in. Seperti Uwais ibn Amir al-Qarni. Sayyidina Uwais hidup pada zaman Rasulullah, mati dalam keadaan Islam tetapi tidak pernah bersua muka dengan Nabi. Maka beliau tidak mendapat kedudukan as-sahabi. Tuan-tuan sekalian, jadi sepanjang Rasulullah sebagai seorang Rasul 23 tahun dahulu, sebanyak 23 tahun sebagai seorang Rasul, jumlah sahabat keseluruhan lebih kurang 100 hingga 140 ribu. Para ulama ambil angka anggaran ini daripada jumlah mereka yang menghadiri Hajjatul Wada', haji pertama dan terakhir yang dikerjakan oleh Rasulullah. Ketika itu Nabi berkhutbah di Arafah, dihadiri lebih kurang 100 ribu orang sahabat ketika itu. Jadi ulama buat anggaran lebih kurang jumlah keseluruhan sahabat 100 hingga 140 ribu orang. Dalam alam ini, selepas Rasulullah mendapat wahyu menjadi Nabi, orang pertama yang menutuk asy-syahadah, yang sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sahabat yang pertama adalah isteri baginda sendiri, iaitulah Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Yang ni yang pertama yang menuturkan syahadah. Dan disebutkan oleh para ulama bahawa sahabat yang terakhir sekali meninggal dunia, Nabi meninggal tahun 11 Hijrah, tuan-tuan. 11 Hijrah. Hari ini sudah 1444 Hijrah. Sahabat paling akhir meninggal adalah Abu Tufail, Amir ibn Wathilah. Abu Tufail, Amir ibn Wathilah. Itu antara pendapat ulama bahawa beliau meninggal dunia tahun 100 atau 102 atau 107 atau 110. Itu berlaku perbezaan pendapat di kalangan ulama bilakah tahun terakhir sahabat
yang bernama Abu Tufail Amir ibn Wathilah itu meninggal dunia. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, saya bawakan kepada tuan-tuan daripada Abu Musa al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala an-nujumu amanatun lis-sama' fa idza dhahabat an-nujumu ata as-sama'a ma tu'ad wa ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatun li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Rawahu Muslim. Satu hari kata Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, kami solat maghrib dengan Rasulullah. Habis mayang maghrib, kami pun berbincang sesama kami, kita beriktikaf dan tunggu sehingga Isyak. Habis solat Isyak, Nabi pun tengok, Nabi kata, kalian masih tunggu? Ya, wahai Rasulullah. Nabi seronok dengan perbuatan sahabat yang tunggu untuk solat, tunggu Rasulullah. Maka Nabi pun sebut, kalian baik dan kalian benar, kata Rasulullah kepada sahabat-sahabatnya. Kemudian Nabi meriwayatkan hadis ini. Nabi menyebutkan kepada sahabat hadis ini. Hadis an-nujumu amanatun lis-sama'. Kata Rasulullah, bintang-bintang itu, setelah Nabi menoleh ke langit, Nabi buat macam ni, Nabi tengok bintang. Nabi tengok sahabat. Nabi kata an-nujumu. Bintang-bintang adalah penjaga langit. Apabila pergi dan hilangnya bintang, akan berlaku kepada langit benda yang diancam kepada langit. Apa benda yang diancam? Bila bintang tak ada, apa maksudnya? Apabila hilangnya bintang di langit, maka berlakulah ancaman kepada langit. Maksudnya, kata para ulama, ialah kiamat. Itu tak ada kena-mengena dengan sahabat lagi. Ini baru muqaddimah, analogi yang Nabi buat. Kemudian Nabi kata, wa ana amanatun li ashabi, dan aku penjaga kepada sahabat-sahabatku. Fa idza dhahabtu, apabila aku telah tiada, ata ashabi ma yu'adun, akan berlaku kepada umat aku perkara yang diancam kepada mereka, iaitu fitnah-fitnah akan mula berlaku kepada sahabat-sahabatku. Maafkan saya. Bila Nabi wafat, akan berlaku kepada para sahabat, akan bermula fitnah. Harbur Riddah, peperangan murtad dan sebagainya. Kemudian kata Rasulullah, ini point of hadis. Syahid kepada hadis ni, Nabi kata, wa ashabi amanatun li ummati. Sahabat-sahabat aku, seperti definisi yang saya sebut di awal slot tadi, adalah penjaga kepada umat aku. Apabila sahabat-sahabat aku ini tiada, wafat kesemuanya, ata ummati ma yu'adun, akan berlaku kepada umat aku perkara yang diancamkan kepada mereka, iaitulah kerosakan, hilangnya agama, kecelaruan yang teruk, hilang keadilan. Itulah perkara yang diancam kepada umat Nabi Muhammad. Apabila pupusnya generasi sahabat di atas muka bumi ini, maka umat ini akan mula rosak, sehinggalah bumi ini tidak ada lagi orang yang menyebut Allah, Allah. Seluruh bumi ini. Yang tu betul-betul dekat dengan beberapa detik dan ketika sebelum berlakunya kiamat. Itu tanda yang keempat, tanda kecil kiamat yang keempat, tuan-tuan. Banyak lagi ya. Ni baru tanda kecil yang keempat. Ada 100 lebih, tuan-tuan. Dan untuk episod kali ini saya akan sebut dua tanda kecil kiamat, iaitu yang kelima pula. Tanda kecil yang kelima dan kedua untuk episod ni, iaitu Fathu Baitul Maqdis, pembukaan Baitul Maqdis. Apa maksud pembukaan Baitul Maqdis? Maksudnya umat Islam akan mentadbir Baitul Maqdis. Dengar tuan-tuan yang dirahmati Allah. Semua para pendengar, para penonton, ini janji Nabi Muhammad SAW. Setiap yang keluar daripada mulut Rasulullah tidak pernah dimungkiri oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, hari ini Baitul Maqdis dalam keadaan tidak sepenuhnya di bawah umat Islam. Satu hari nanti, kata Rasulullah, Baitul Maqdis ini akan dipegang, akan diperintah
keseluruhannya oleh umat Islam. Selepas Rasulullah menyebut hadis ini, berlaku 2 kali pembukaan pemerintahan Baitul Maqdis oleh umat Islam sepenuhnya. Yang pertama pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab pada tahun 16 Hijrah. Umat Islam berjaya menawan, akhirnya mentadbir keseluruhan Baitul Maqdis dengan amannya, tanpa berlaku pembunuhan kepada orang-orang Yahudi dan Kristian yang ada di Baitul Maqdis ketika itu. Keadilan dan rahmat Islam membuatkan Islam memerintah Baitul Maqdis dengan aman, tidak membunuh siapa-siapa ketika itu. Dan kemudian itu pembukaan Baitul Maqdis yang pertama. Pembukaan Baitul Maqdis yang kedua berlaku pada tahun 583 Hijriyah. Tadi 16 Hijrah, 583 Hijrah. Hari ini ketika saya mengulas tajuk ini, kita dah 1440 Hijrah. Kata para ulama, pembukaan kedua Baitul Maqdis berlaku pada tahun 583 Hijrah. Yang ini telah berlaku, tuan-tuan. Baitul Maqdis diperintah sepenuhnya ketika itu pada zaman Daulah Al-Ayyubiyah, yang mana pemerintah ketika itu bernama Salahuddin Al-Ayyubi Al-Hanafi Al-Maturidi. Al-Imam Salahuddin Al-Ayyubi. Orangnya seorang pemimpin, panglima perang yang hebat. Sekali lagi tawan Baitul Maqdis tanpa berlaku penzaliman ke atas penduduk Baitul Maqdis ketika itu, dan ketika itulah umat Islam telah memerintah Baitul Maqdis. Itu kali yang kedua. Dan kali yang ketiga pula, insya-Allah kita yakin 110% bahawa Baitul Maqdis, tuan-tuan sekalian, insya-Allah akan dipimpin dan diperintah semula oleh umat Islam, mesti dan mesti. Iaitulah pada akhir zaman nanti, di bawah pimpinan seorang cicit keturunan Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah Al-Mahdi. Itulah ketika itu akan berlaku peperangan di antara Islam dan kufur. Selain daripada agama Islam akan bersatu kesemuanya. Ketika itu mereka akan memerangi Islam. Perang demi perang, Islam menang. Perang 1, Islam menang. Perang 2, Islam menang. Perang 3, Islam menang. Dan begitulah seterusnya, Islam menang sampailah Dajjal dibunuh. Baitul Maqdis ditawan oleh umat Islam. Ketika itulah pokok-pokok dan batu akan bercakap, Ya Muslim, Ya Abdullah. Wahai Muslim, wahai hamba Allah. Hadha Yahudi, ini ada Yahudi di belakang aku sedang menyorok. Ta'ala faqtulhu, datang untuk bunuh dia. Tuan-tuan, dengan berlakunya peperangan itu, umat Islam menang besar dalam setiap siri perang tersebut, insya-Allah. Dan akhirnya ketika itulah Baitul Maqdis ditawan. Baitul Maqdis sekali lagi dan seluruh kota-kota sekitarnya termasuk Syria dan sekitarnya akan diperintah oleh umat Islam. Insya-Allah kita nantikan apa yang dijanjikan oleh Allah dan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Itu benar, insya-Allah, dan perkara itu akan berlaku. Dan sekadar itu dulu untuk tanda keempat dan tanda kelima, tanda kecil hari kiamat. Jangan lupa saksikan pada setiap hari Khamis 9 malam kisah hidup akhir zaman di YouTube Ustaz Wadi Anwar Official. Semoga saya ikhlas, semoga tuan-tuan ikhlas, semoga Allah terima amal kita, semoga kita faham dengan apa yang nak berlaku di dunia ni, tuan-tuan, nanti, dan kita dapat melakukan persiapan, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Jumpa lagi dalam episod dia akan datang, insya-Allah.